Berita perdana diteruskan dengan Stadium RTM. Malam ini bersama Otto Osman, silakan. Assalamualaikum dan salam sukan untuk semua. Sejak dipertandingkan di Sukan SEA Filipina 2019, kontinjen e-sukan negara terus cemerlang apabila menjadi antara penyumbang pingat. Tidak terkecuali di Sukan Asia Hangzhou 2022 ini, e-sukan menjadi antara 13 sukan yang berani menjanjikan pingat dan telah terbukti. Ikuti laporan Muhammad Zamri Suharani. Acara isukan secara rasmi dipertandingkan buat pertama kali di Sukan Asia Hangzhou 2022 dengan 7 emas menjadi rebutan. Malaysia menghantar 4 pasukan untuk bersaing dalam permainan Arena of Valor, AOV, Dota 2, League of Legends dan Street Fighter. 2 blok curah menyumbang pingat. AOV sudah mengesahkan sekurang-kurangnya pingat perak apabila layak ke pentas final. Namun lebih mengembirakan jika mereka mampu melepaskan pasukan tuan rumah untuk meraih pingat emas. You know, because they are China, they are in their own country, and they have the pressure to win this game. And hopefully, we can give them some pressure and make the gap smaller. And we will have a chance, and hopefully, that's a miracle. Yeah. Pencapaian itu turut mendapat perhatian Menteri Belia dan Sukan Hana Yeo yang berkongsi rasa bahagianya. Jelas Hana, biarpun barisan atlet yang dipertaruhkan masih muda sekitar 18 hingga 21 tahun, namun mereka sudah mampu mengharumkan nama negara. Ya, saya berharap mereka akan jadi teladan dan contoh yang bagus kepada pemain-pemain atlet yang lain di Malaysia yang berhasrat untuk jadi best in Asia. Satu prestasi yang sangat cemerlang. Kejayaan skuad isukan ini sekaligus memudahkan misi memburu 27 pingat yang menjadi sasaran kontinjen negara di Temasya Sukan Asia Hangzhou 2022. Muhammad Zamri Suharani, RTM. Sementara itu di kolam renang, kuartet 4x200 meter gaya bebas berganti-ganti lelaki negara melangkah ke peringkat akhir. Di barisi Steve Kew, Lim Yin Chuen, Tan Kai Xin dan Arvin Shan, skuad negara berjaya mara menerusi saringan kedua berada di ranking kelima keseluruhan. Aksi akhir akan berlangsung pukul 8.45 malam di Pusat Sukan Olimpik Akuatik Hangzhou. Sementara itu, wakil renang negara yang lain seperti Bran Leong Xin Ren, Arvin Shan Singh dan He Pueng Wei tersingkir. Dalam pada itu, skuad sepak takraw negara menempah slot ke separuh akhir acara berpasukan lelaki selepas menjinakkan Indonesia 2-1 pada aksi pertama kumpulan B. Anak buah Ahmad Jais Baharun tidak diberikan laluan mudah apabila regu pertama yang dibarisi Syahir Rosli, Khairul Zaman Hamir Akbar dan Amirul Zazwan Amir tumpas gagal 15-21, 19-21. Malaysia kemudian bangkit menyamakan kedudukan menerusi gandingan Muhammad Afifuddin Muhammad Razali, Aidil Aiman Azwawi dan Muhammad Hairul Hazir dengan keputusan 20-22, 21-17 dan 23-21. Mata kemenangan diraih regu ketiga yang dibarisi Muhammad Nuraizat Muhammad Nurdin, Farhan Adam Muhammad Haziq Hairul Nizam dengan keputusan 21-10, 21-12. Skuad negara akan berhadapan Korea Selatan selepas ini bagi menentukan juara kumpulan. Dalam saingan hoki, pasukan wanita negara mempamerkan taring apabila memenangi Hong Kong 8-0 pada aksi pembukaan kumpulan A di Stadium Gongshu Canal Sports Park. Jurulatihnya Muhammad Nasihin Nubli Ibrahim berkata keserasian dan kombinasi yang diatur memberi impak yang positif untuk berdepan pemenang pingat perak edisi lepas India Jumaat ini. Boleh dilihat bahawa Tuan Fai memberikan persembahan yang terbaik. Walaupun bermula agak a bit nervous pada first half, walaupun begitu mereka dapat mula dapat keyakinan sebab mereka bermula pertama. Dan hari ini kita melihat bahawa kebanyakan gol dijaringkan daripada field goal dan juga PC goal sekitar the stroke. Itu menunjukkan pertandingan yang baik di mana kita bukan hanya boleh berikan dengan PC tapi field goal juga. So, terdahulu Fatin Syafiqah Muhammad Sukri menyumbang 2 gol hasil gerakan set piece pukulan sudut penalti pada minit ke-11 dan ke-40. Malaysia turut dihadiahkan dengan kelebihan penalti stroke pada minit ke-20 yang disempurnakan Nuraini Abdul Rashid.
Berselang seminit kemudian, Malaysia yang sekali lagi memiliki kelebihan pukulan sudut penalti berjaya mencetak gol menerusi Hanis Nadiah On. Bersambung separuh masa kedua, gol gerakan Padang Malaysia terhasil pada minit ke-38 menerusi Siti Zulaikha Hussein. 4 minit sebelum masa sebenar perlawanan berakhir, Malaysia menambah 3 lagi gol menerusi jaringan Padang Nur Inshira Eva Rizal, Nur Afiqah Shahzani Azhar dan Wan Nur Faizah Sayuti untuk menutup perlawanan pertama dengan kemenangan 8-0. Sekian Stadium RTM HQ dan Berita Perdana. Saya Otto Osman, Malaysia Madani. Tekad perpaduan penuhi harapan.